Salam hari Jumaat, salam penghulu segala hari. Hari ini 22 Januari 2021 bertemu kita sekali lagi dalam hot chat uh, Saving Life series untuk tahun yang baru. Pastinya minggu lepas kita telah mem membincangkan mengenai topik uh, organ yang cukup penting kepada badan. Minggu ini juga kita akan membincangkan tentang uh, perkara yang sesama tetapi menurut perspektif yang sedikit berbeza iaitu uh, mengenai hari ini adalah uh, Health screening for coronary heart disease ataupun uh, apakah yang perlu dilakukan kalau anda terkena uh, sakit jantung bersama dengan saya pada hari ini adalah uh, Datuk Dr Amin Arif Nuruddin iaitu senior consultant cardiologist institut jantung negara untuk kita membincangkan selama 30 minit mengenai uh, serangan saringan kesihatan untuk kesakit penyakit jantung koronari. Jadi kalau anda ada apa-apa persoalan ataupun kemusykilan mengenai uh, topik yang kita bincangkan pada hari ini, letakkan saja komen di bawah live Facebook anda itu. Letakkan komen, letakkan kemusykilan anda, letakkan soalan anda. Saya akan baca soalan anda dan terus bertanya kepada panel kita hari ini. Assalamualaikum Datuk. Assalamualaikum Jadi Datuk hari ini uh, seperti biasa, uh, Pertamanya, <coughs> tahniah diucapkan kepada Institut Jantung Negara kerana apa uh, Membuka ruang untuk kita berbincang mengenai kesihatan terutamanya tentang kesihatan jantung. Jadi datuk uh, mungkin pada awalnya lah apabila kita berbicara mengenai sakit jantung lah, menurut pengalaman datuk sendirilah, kenapa jantung itu merupakan satu organ yang cukup unik kepada badan manusia. Okay, terima kasih Robert uh, Razwan. Mm. Um, kita sembang sembang tentang cuma ya, so rada informal. Jadi keunikan jantung ya. Eh. Mm. Okey, saya bagi satu uh, contoh lah. Kan kadang-kadang kalau kita buat kerja kita kata kita nak rehat uh, Kalau you kerja you kata Sabtu Ahad saya nak rehat Agak-agak jantung boleh rehat tak? Jantung tak boleh rehat, okay. jantung akan terus bergerak ha, Kalau rehat, rehat terus kan? Okay. <laughs> okay. So uh, jadi um, itulah keunikan jantung Jantung adalah satu organ yang tidak pernah uh, berhenti bekerja hmm. kalau dia berhenti itu, kita tahulah apa apa akan terjadi pada kita kan. Jadi um, sebab itu saya rasa uh, penjagaan tentang jantung kita amatlah penting. Dan mungkin um, kita uh, saya rasa yang uh, minggu lepas dah ada dari segi general di topik ini telah dibawa oleh uh, apa tu rakan saya. Jadi hari ini saya hanya nak fokus uh, tentang serangan kesihatan untuk penyakit jantung koroneri ya, bukan corona, corona ya benar ya okey so jadi kita cuba buat dari segi very simple supaya boleh faham dan kalau ada apa-apa soalan kita boleh cuba menjawab betul kalau saya tak boleh jawab ridwan boleh wah aku akbar pasal dia dah lama host Facebook ini datuk cakap dekat saya waktu saya lahir tu datuk datuk dah bekerja maksudnya saya waktu saya masih lagi bertempus datuk dah menjadi pakar lah tentang jantung leakot kan Uh, Yalah, begitulah nampaknya. Uh, ya. Jadi Datuk, uh, apabila pemahaman orang biasa, ada orang kata bahawa sakit jantung itu berbeza dengan serangan jantung. Adakah dua itu perkara yang berbeza? Okey, penyakit jantung tu general. Hmm. Jadi kepada setengah kefahaman orang awam penyakit, uh, penyakit jantung tu penyakit jantung koronari. Pada setengah uh, uh, betul orang awam itu mungkin uh, penyakit injap jantung. Jadi se secara uh, apa tu ringkasnya kita akan konsentrasi atas uh, pembuluh darah jantung lah. Hmm. Lebih senang. Jantung tu ada empat bilik. Di antara bilik tu ada dinding, ada pintu. Tu paling simple lah. Jadi uh, pembuluh darah atau atri itu um, memberi uh, apa tu oksigen kepada otot jantung lah. Jadi kalau kita cakap pasal serangan jantung, inilah uh, topik yang kita akan bincangkan. Uh, kalau kita tidak jaga, tidak mengawal risiko-risiko, kita akan uh, mm -hmm. mungkin boleh uh, menghadapi uh, serangan jantung. Mm. Jadi kalau i tengok daripada apa tu rajah ataupun apa tu slide itu, yang merah tu uh, itu adalah pembuluh darah coronary arteries ya. Mm -hmm. dia, ada, dia ada dua yang besar sebelah kiri dan sebelah kanan. Sebelah kiri itu uh, akan bercabang dua, dua yang besar, left anterior descending artery dan left circumflex artery. Sebelah kanan tu dia juga uh, satu, uh, tapi uh, kepada bawah tu dia bercabang dua juga lah. Jadi apa yang kita akan bincangkan kesumbatan de, uh, artery ini yang boleh menyebabkan serangan jantung? Hmm. Jadi apakah faktor yang menyebabkan kesumbatan itu berlaku? Okey, mungkin you nak. Uh, apa itu, sebelum itu mungkin you just uh, forward the slide. Hmm. Okay, ini uh, pembuluh darah hmm. kalau kita hmm. tengok dia macam pipe yang baru, yeah. Uh, jadi tak ada sedimen, tak ada deposit. Jadi cantik. Eh. Ini jadi, ini kira pembuluh darah yang sehat lah. Yeah, yang sehat. Hmm. Jadi kalau kita tidak mengawal risiko-risiko uh, uh, dia akan bertambah uh, ada sedimen atau akan jadi uh, yang paling senang macam pipe air lah. Kalau kita hmm. masuk rumah baru tu, kita buka pipe tu, air tu mengalir dengan lancar. Tapi lama kelamaan bila dah banyak deposit, deposit, uh, dia akan bertambah kurang, Eh. Jadi kalau kita tengok um, slide ini, itu uh, ke five, uh, factory streak tu akan bermula deposit daripada pembuluh darah tu dalam umur kita in the teenage dan the twenties. Jadi kalau kita tak Kontrol uh, risiko-risikonya dia akan boleh menjadi uh, blockage daripada apa uh, tu pembuluh darah tu seperti yang uh, diagram yang sebelah kanan tu mm -hmm. ya yeah? daripada fatty streak dia jadi fibrous plaque dan complicated plaque okey mungkin you can move to the next one next slide okey you tanya tadi tentang risiko-risiko mm, okey mm. i think mungkin ini telah di Dibincang pada minggu lepas secara general dan uh, risiko tu ada dua lah satu risiko yang boleh diubah dan risiko yang tidak boleh diubah. Okay? Kalau kita tengok risiko yang boleh diubah, kencing manis, yeah, darah tinggi, merokok, tahap kolesterol yang tinggi, kegemukan, kurang aktiviti fizikal dan stres. Jadi kalau kita tengok ini, um, kebanyakan pesakit yang mengidap Uh, penyakit jantung koronari ada mungkin ada risiko manis, darah tinggi mungkin merokok dan tahap kolesterol tinggi dan obesiti ada satu faktor juga yang kalau kita tengok sekarang di Malaysia pun uh, rate of obesity tu agak tinggi juga kurang aktiviti fizikal tapi sekarang yang PKP saya rasa banyak orang exercise tak saya saya rasa kan orang telah menggunakan apa yang berada di sekeliling mereka dan cuba untuk menjadi sihat sebab tambah-tambah lagi tak trend doktor ya yeah, kalau awak tak boleh keluar rumah buat benda lain hmm? uh, saya kan orang sekarang banyak berexercise mm -mm. uh, pasal itu itu baguslah satu positif mm. uh, apa tu daripada apa yang berlaku sekarang ya jadi um, dari segi stres uh, itu terpulanglah mungkin sekarang lebih banyak orang lebih stres, tak ada kerja Uh, dengan covid dengan sebagainya. Jadi kalau kita tengok ini ada sebab-sebab yang mungkin boleh berubah ya. Uh, okey. Yang tak boleh berubah mungkin kita tengok hmm. yang okey. Umur yang meningkat. Umur yang meningkat tu kita tak boleh tukarlah kan. Betul tak? Uh, keturunan uh, mungkin ada kalau ibu bapa ada penyakit uh, koron, jantung koronari mungkin anak-anak pun mungkin ada ya, tapi tak semestinya. Um, lelaki uh, lebih kerap menghidapi penyakit jantung dibandingkan dengan wanita uh, kecuali se selepas wanita itu menopause hmm. dan saya rasa ini pun telah dibincang sebelum ini ya hmm. okay, next. okay okay mungkin uh, tanda ada apa -apa penyakit soalan? jantung uh, koronari yeah. uh, saya suka memetik tadi kan salah satu risikonya adalah merokok jadi bila kita dah masuk tahun 2020 ini, orang kata nak berhenti merokok itu orang tukar kepada salah satu cara iaitu vape. Correct. Jadi dalam vape juga, uh, menurut pemahaman saya dan pembacaan saya dalam vape juga ada nikotin. Jadi adakah nikotin itu sama berat dengan apa apa sahaja ingredient yang ada dalam rokok sehingga menyebabkan uh, okay. ada risiko terhadap jantung? Vape ni ada satu benda yang baru mm -mm. lah, uh, something new dan uh, you boleh uh... Uh, letakkan apa yang you you nak. Prasi. Ada flavor, hmm. ada apa uh, dan sebagainya. Jadi um, kalau dibandingkan merokok, merokok tu dah bertahun-tahun orang merokok. Jadi kesan merokok tu banyak dan memang dah ada tahu kepada paru-paru, kepada jantung dan lain-lainnya. Vape ini mungkin relatively still new. Hmm. Jadi bila dia baru kita tak tahu kesan 5 5 10 tahun yang akan datang. Dan vape itu banyak-banyak flavor. Jadi kita tak tahu kesan daripada paru-paru atau kesan pada organ-organ yang lain. Jadi uh, saya rasa mungkin dalam 5 10 tahun akan datang mungkin kita akan lebih lebih tahu apa kesan daripada uh, vaping ya. Eh. Hmm. Jadi masa sekarang mungkin uh, tak berapa jelas segitulah kesan. Tetapi hmm kalau 10 5 10 tahun baru kita tahu dan kita rasa sekarang tak mengapa kita mengambil apa uh, gunakan vape nanti bila ada kesan itu kita akan mungkin terkesan daripada uh, apa tu complication lah jadi hmm. new more data is probably needed lah Yeah, uh, dan juga kalau anda ada soalan boleh saja letakkan di ruangan komen Uh, apa sahaja kemuskilan anda apa sahaja soalan anda saya boleh tanyakan dan terus sahaja uh, datuk akan menjawab persoalan anda jadi datuk apabila kita melihat uh, perangkaan yang telah pun dikeluarkan oleh jabatan perangkaan malaysia uh, didapati pada tahun 2019 dicatatkan sebanyak 18267 kes uh, kematian disebabkan oleh pesakit, penyakit jantung dan majoriti daripadanya adalah lelaki dan juga daripada angka itu juga yang tinggal di bandar jadi pendapat datuk dalam perkara ini. Okey, kalau kita tengok yang risiko-risiko um, yang boleh diubah tu, saya rasa mungkin itu terjawab juga. Mm. Uh, mungkin lelaki itu lebih banyak merokok dibandingkan dengan perempuan. Mungkin lelaki itu sebagai seorang lelaki mungkin stress of work itu lebih daripada uh, kaum wanita. Mm -mm. Tak semestinya lah. Okey, dari segi uh, kita tahu wanita itu dia dilindungi uh, oleh Uh, hormon uh, wanita uh, sampai menopause. Uh, jadi um, kalau kita tengok daripada situ, nampaknya memang uh, kalau di negara lain pun sama. The ratio of male to female tu definitely males are more compared to female until the level of masa menopause itu. Hmm. Jadi itu memang satu yang tidak tidak asing daripada apa yang kita tahuil. Hmm. Tapi sebab-sebab tu mungkin faktor-faktor yang boleh diubah lah. Okay. Jadi sebab itu mungkin kita boleh uh, uh, tengok apa yang kita boleh berubah dan supaya kita kurangkan risiko Kurangkan risiko. lelaki dan juga perempuan. Kata kuncinya adalah kurangkan risikolah. Hmm. Jadi uh, kalau kita faham juga gejala penyakit jantung ini, uh, sakit jantung ini banyak. Contohnya sakit dada, sesak nafas. Adakah uh, gejala ini dia boleh datang sekaligus ataupun dia berasingan? Baru okay. boleh dikatakan sebagai orang itu terkena sakit jantung. Okey. Sakit jantung tu dia ada kalau kalau kita tengok tadi uh, diagram tu daripada pipe yang bersih mm -hmm. daripada pipe yang tersumbat jadi kalau kita tengok daripada sini kalau masa uh, kita uh, normal activities um, apa tu heart rate kita tidak tidak naik mungkin supply oksigen tu mencukupi mm -hmm. tetapi bila kita exercise atau kita buat kerja yang kuat eh uh, supply oksigen tu mungkin tidak mencukupi hmm. supply yang diman ya jadi kalau stable angina tu dia akan mengalami sakit dada uh, selalunya selepas uh, exertion atau selepas buat physical activity jadi uh, bila dia rehat dalam 5 atau 10 minit dia sakit tu akan akan uh, improve dan akan hilang ya hmm. itu stable angina lah ya satu lagi uh, kalau serangan jantung tu memang sakit tu memang kuat lah ya, memang kuat dan uh, pesakit tu mungkin berpeluh dia akan rasa seolah-olahnya dia tidak boleh bernafas mm -hmm. dan mungkin dia akan uh, mual atau muntah atau pingsan ataupun boleh mengalami me bakar maut. Mm. Jadi apa yang kita perlu buat ialah uh, cuba, uh, membuat saringan sebelum ini berlakulah mm. ya dan kalau kalau uh, saringan tu kita as a general rule lah uh, kalau lelaki tu by the time you are 40 go for a stress test sekurang-kurangnya okey um, untuk kaum wanita by the time you are 50 or you about to have menopause you should have a health screening mm. health screening to should include at least a stress test lah mm -hmm. ya yeah? uh, tetapi kalau uh, kaum wanita ke lelaki yang telah ada sakit kencing manis, darah tinggi, tahap kolesterol yang tinggi, kemungkinan screening itu lebih elok sekiranya kalau kita uh, buat lebih awal lah, ya. Yeah? itu yang typical presentation. Kadang-kadang atypical presentation tu mati mengejut, sesak nafas. Jadi susah untuk kita nak generalize. Yang paling elok uh, pergi kepada jumpa doktor dan hmm. buat saringan lah dengan hmm. doktor uh, doktor tak tak perlu doktor pakar pun pergi uh, doktor biasa dia akan rasa kalau ada sebab untuk dirujukkan kepada doktor pakar dia akan rujukkan. Yeah. Kan? Itu sedikit pencerahan daripada Datuk. Baiklah Datuk, ada soalan di Facebook ini. Ada dua soalan saya boleh gabungkan sekali. Pertama daripada Muhammad Arif Afendi. Salam Datuk, can exercise reduce or reverse heart disease and its risk factor? Saya rasa soalan ini boleh digabung dengan adakah juga mereka yang aktif bersukan dan jaga pemakanan boleh mendapat serangan jantung? boleh okay. beri pencerahan. Dua soalan ini sama right. konteksnya. Okey, uh, kalau kita tengok daripada deposit Uh, kolesterol adalah paling senang ter terminologi. Ya? Dia pelik kolesterol atas pembuluh darah kita, mm -hmm. ya, yang menyebabkan uh, blockage atau narrowing itu kan. Jadi kolesterol tu kalau dah lama dia jadi embedded dan keras itu dia you tak boleh buat apa lah. Tetapi kalau baru lagi uh, kita kita tahu um, there is sometimes uh, regression of the deposit of cholesterol. So memang boleh kalau awal. Uh, ini boleh hmm. buat dengan fizikal activity, ke, uh, makanan yang ber, berimbang dan juga kalau tahap kolesterol tinggi mungkin dengan ubat ubatan. Okay, hmm. so uh, memang boleh uh, pada awalnya boleh boleh dikurangkan uh, lah. Hmm. Yeah. So yang second question tu dia tentang kaya, kalau orang yang kerap dan juga active lah. bersukan, ah. hmm. maksudnya dia lebih daripada orang biasa. Ah, okay, juga, uh, kita pernah dengar kan footballer hmm. mati mengejut on the football field. Kita pernah dengar marathon runner very fit dan itu uh, cara uh, mati mengejut atau serangan jantung tu berbeza sikit. Kalau kita tahu kolesterol tu, dia atas kolesterol tu dia macam ada called fibrous cap. Dia macam ada layer above the cholesterol. Jadi kadang-kadang kalau kolesterol tu ...sikit saja, tetapi apa boleh jadi kalau yang menutupi uh, kolesterol itu tak kuat eh? dan dia ada keretakan atau pecah yang kolesterol itu akan keluar ke dalam pembuluh darah dia akan attract uh, darah untuk uh, blood clot so itu mungkin mekanisme yang lain ya yeah? hmm. uh, so dia ada dua mekanisme tetapi cakap begitu kan you tak nak exercise pula kan susah uh, pula kan se sebab <laughs> okay. sebab itulah uh, kan sekarang bila bila hmm. saja dengar berita tulisan kematian mengejut disebabkan oleh exercise. Dia menjadi ketaku, ketakutan okay. kepada right. orang. Okay. Aa, jadi mekanisme so, itulah sebenarnya perlu difahami. Uh, ah mekanisme tu tak uh, tak common lah Kalau hmm. kita so, itu very rare. Yang lebih common ialah yang atherosclerosis yang menyebabkan stable angina dan serangan jantung selepas itulah ya. Yeah? Hmm. Itu yang paling uh, common. Yang mati mengejut sebab very fit Uh, individuals tu tak tak apalah um, hmm. tak berapa uh, common lah yeah? hmm. Jadi sebelum kita berehat satu soalan lagi. Uh, what symptoms show you having heart attack? If hand pain is it the sign of heart attack? Ni biasa orang kata oi sakit okay. tangan. Okay. Akan sakit jantung ni betul ke tu? It's Adakah ini mitos? Masalah ni <laughs> banyak sangat uh, information that you can get uh -huh. kan? Oh. Information from Google, hmm. ada Dr Google pun ada kan? <laughs> uh, Okey. Jadi kadang-kadang uh -huh. bila you ada information, you sakit tangan, you tengok causes of uh, pain in the hand or in the arm. Satu sebab dia kata uh, impending heart attack. You dah tak tahu apa nak buat, kan? Okay? Uh -huh. Betul tak? So a lot of information kepada orang yang mungkin tidak uh, pakar atau tidak uh, dalam uh, betul feel yang kedokteran tu, mungkin susah uh, nak filter betul kan ni ataupun ranking tu 1 to 10 kita tak boleh tengok yang 10 main ranking the commonest kan eh? so uh, itu but then that's is is a fact there's a lot of information sometimes you make your own saya bagi satu example baru ni ada cakap kalau gastrik pun mungkin serangan jantung ada patient saya dah call kata eh saya ada gastrik ni ada saya kena serangan jantung jadi the best thing kalau you have any symptom go and consult a doctor Okey. Hmm. Okay. Uh, consult a Google doktor the doctor will will start of filter your symptoms dan buat test yang mungkin perlu untuk tengok ada penyakit jantung koroner atau tidak. Maksudnya doktor Google tu bukan salah tetapi perlu tapis yep. yang paling betullah doktor secara fizikal seperti Datuk. <coughs> ah uh, kita berehat seketika. Selepas ini uh, perbincangan ini semakin panas dan banyak lagi soalan-soalan di Facebook akan saya bacakan dan juga Datuk akan terangkan kepada anda mengenai kemusykilan anda. Terus kekal di Hotchat Saving Life Series Kembali lagi anda menonton Heart Chat Saving Life Series. Hari ini bersama dengan saya, uh, Datuk Dr. Amin, dalam kita membincangkan tentang mengenai Health Screening for Coronary Disease. Jadi Datuk, uh, kita terus saja soalan di Facebook. Ramai sebenarnya yang meminati Datuk. Penjelasan Datuk nampaknya menarik. minat. Dia, dia, dia minat you tak? Tak. tak. <laughs> Datuk Bukan lagi saya. hebat di sini. <laughs> okay. uh, tok, kita uh, teruskan dengan soalan pertama ni daripada Nor Hafiz. Katanya, adakah daripada ECG boleh teris sakit jantung? Okey, uh, ECG kalau kita ECG tu uh, yang dimasukkan mungkin resting ECG lah. Jadi hmm. kalau uh, ada sakit dada, you pergi hospital ke pergi klinik dia buat ECG. Kalau serangan jantung itu um dah memang serangan jantung boleh nampak atas ECG tu, ya. Yeah? Um dia adalah kriteria untuk untuk uh, diagnosis serangan jantung. Tetapi kalau you ada sakit dada dan you buat resting ECG, ECG tu normal tak semestinya you tak ada sakit jantung. Hmm. Kalau gejala yang you ada tu uh, memang suggestive uh, untuk sakit jantung dan you, you perlu buat uh, test yang lain lah seperti hmm. stress test atau stress echo atau yang lain. Jadi resting ECG untuk serangan jantung yang berlaku masa itu kemungkinan yang tinggi dan dia akan uh, nampak uh, daripada ECG itu. Uh, ST elevation ya. So tetapi kalau you ada angina atau you ada sakit dan sakit tu datang dan uh, dia akan improve, resting ECG tak mungkin tidak akan boleh dapat confirm lah. Maksudnya ECG tu dia akan baca uh, rentak jantung itu. Iyalah, dia ada waves lah. P Q R S T waves lah. Jadi dia ada berapa leads ada 12 uh -huh. leads lah. Jadi itu memang kalau dah nyata serangan jantung tu you buat ECG you akan nampak kesan di atas ECG. Uh -huh. Uh, jadi soalan seterusnya uh, saya harap menjawab soalan daripada Muhammad Dar Hafiz. Soalan <coughs> seterusnya adakah selepas buat bypass akan datang uh, boleh dapat serangan sakit jantung okay. lagi. Alright. Okey, kalau nak cari cara yang simple apa ini bypass? Dia senang aja kalau you fikir you ada jalan raya. Bila jalan raya tu dah jam, hmm. you buat flyover kan. Hmm. Okey, flyover tu hanya bypass tempat yang jam. Jadi blok yang you ada di jantung tu itu ya uh, kalau dari segi senang faham bypass lah mm -mm. you buat flyover mm -mm. tetapi kalau you buat flyover lama-lama kereta tu banyak tu dia boleh sempit balik juga kan mm -mm. kalau you tak uh, control kolesterol you masih merokok tak buat physical activity kolesterol tu akan uh, accumulate juga daripada graf yang uh, bypass itu mm. dan you mungkin boleh kena serangan jantung lagi sekali jadi itu mm -mm. sebab risk factor control selepas bypass tu uh, perlu dibuat juga. Bukan hmm. bypass itu kira you boleh buat apa you suka dan uh, tak control risk factors. Maksudnya akan ada tempat lain lagi yang mungkin akan ada risiko terkena. Ah uh, risiko tempat lain ataupun tempat graft tu yang bypass tu. Ah okey, selain flyover itu. dah ada banyak sakit kereta lama dia block juga. Hmm. Kalau kita tak jagalah, hmm. kan. Hmm. Jadi soalan susulan daripada soalan bypass ini uh, daripada Adibah between a bypass uh, op and angioplasty uh, which is the best solution for a major heart problem patient to undergo? Okay, since the tanya English, I, I answer in yeah, English. Yes, huh? can <laughs> can sure. <laughs> right. So actually, uh, bypass and angioplasty mm. depends on the narrowings that is present. Kalau mm. narrowing itu more yeah. suited for bypass, because when you talk about bypass and angioplasty, you want to look at the long term results. Mm. If uh, you balloon and let's say about five, ten, 6 uh, years down the line, you the thing gets blocked again, then you have to go for bypass. So there are certain criteria why bypass is better than uh, angioplasty, and also depends where the the narrowings are. Some uh, narrowings, especially in the left main stem, bypass probably would be better. Although now people do stand them. So the choice, too, the informed choice, I think what we do usually after an angiogram, we discuss with the patient. Uh, these are the options: bypass, angioplasty. These are the advantages of doing a bypass long term. These are the advantages of doing angioplasty. Bypass is a major operation. So we give uh, solution, uh, what you call uh, what you call advice, and also we will tell them what is the risk involved. Mm. So based on that, it's a case to case basis. You cannot sort of say everybody should go for bypass, everybody should go for angioplasty. So there's a lot of things that needs to be discussed. whether he has had a heart attack before whether he's got other diseases how how uh It's the heart function and all that So there's a lot of things that needs to be discussed hmm. So there's no one better than the other They complement each other Maksudnya ia bersifat unik Tergantung kepada setiap kes yang dirawat yeah. Tergantung case setiap case, kepada yeah. individu tersebut lah okay. Jadi apabila seseorang itu telah pun melalui proses Saringan uh, sakit jantung Selepas itu didapati terkena sakit jantung Dan melalui prosedur-prosedur khas okay. hmm. di hospital Adakah selepas daripada prosedur khas itu no. uh, Jantung itu boleh kembali normal Kebarangkaliannya bagaimana? you just go through the slides tu uh, briefly I, i can i can explain us dan ah okay. this slide kalau you tengok tadi kan saya tunjuk cantik kan mm, dia betul. sekarang dah tersumbat kalau you tengok ada tempat tu yang merah sangat tu dia macam ada macam ada break macam, kan? macam gunung berapi ah uh, okay. okay. macam bukit so, uh, macam bukit ah. macam ada tempat yang macam volcano keluar tu kan? ah ya okay. yeah, betul ah <laughs> uh, itu that's a plug rupture bila plug rupture tu dia cause um, what you call a blood clot Okay. Kalau ada blood clot, katakanlah you tengok pipe you dah bocor, ada uh, tersumbat apa you nak buat? Kita kena keluarkan benda tu. Okey, macam mana nak keluarkan? Um, kalau kalau pipe guna uh, apa? Okey, something di masukkan uh, dan pop dan, pop dan ya. belunkan ataupun uh -huh. you masukkan satu solution yang kuat pencair. Uh, pencair. Uh -huh. So, prinsipnya sama aja. Oh, Okey, tunjuk tunjuk okay. Je, the next slide. Hmm. Okey, ini uh, nampak blok tu tak yang merah? Nampak. Okey, okay, yang kecil tu. Bila blok tu, habis muscle tu akan mati kan? Mm. Masa tu akan, kalau lagi lama kita tak buka blok tu, lagi banyak muscle akan mati. Jadi, cara ni dua je lah. Kata-kata dia -kata cakap -kata, untuk cairkan, apa kita kata, thrombolytic. Mm. Kita pergi ubat yang kuat untuk cairkan, supaya dia buka balik. Ataupun kita masukkan wire, kita balloon. Mm. Masukkan okay. wire balloon tu panggil angioplasty kan? Ha, angioplasty. So, that okay. is primary PCI hmm. okey so itu cara yang mustahak what we call time is muscle hmm. paling elok bila you kena serangan jantung within the first 6 hours if we can what we call reperfuse buka balik uh, itu yang paling elok kalau hmm. dah lebih pada 6 jam atau 12 jam damage tu dah banyak okay. uh, jadi very simple hmm. there's a blockage get to hospital quickly get it open quickly pencair darah ataupun endoplastik ballooning. Dan dia akan boleh kembali secara normal? Ah, depending of time factor itulah. Mm -hmm. Kalau within the first few hours, the damage probably is not much. Mm hmm, okay. Mm -hmm. okay itu. So the message is, jangan tunggu sampai, kan kita kadang-kadang sakit, pergi urut dulu, tahu, <laughs> minyak angin dan lah, sebagainya. Angin, By the time panas. you sampai hospital, dah 12 jam, 24 jam dah damage is done. So yeah. we have this term, time is muscle. Okey itu kalau seseorang itu ada tanda-tanda macam sesak nafas ataupun tiba-tiba dia punya apa uh, degupan jantung tu tinggi dan sebagainya sure. tetapi kalau sebagai seorang nombor, macam saya kan umur yeah. saya dalam 30-an hmm. muda lagi tu eh oh, <laughs> muda muda jadi kekerapan ke itu. kekerapan uh, yang saya perlu <laughs> untuk datang ke hospital dan hmm. buat saringan sakit jantung tu supaya saya boleh prevent daripada saya terkena okey itu eh cakap kalau for jantung. males if you are healthy by by the age of 40 at least a stress test hmm. for female 50 years old or menopause or you have contributing factors like hypertension diabetes and all that hmm. So these are the factors. So risiko-risiko itu -risiko kita kena mm -hmm. tengok dan we act on the the screening process tu. If you have all that process janganlah nampak 40 tahun mungkin by the time tu you mungkin kena serangan jantung kan. Mm -hmm. Jadi it goes uh, the risk factors that involve. Okay maybe I just can show last few slides then we can get back to the question. Mm -hmm. Next slide. Okay, uh okay, next slide ini cara kita Okay, just take take home messages ya. Smoking. Jadi uh, merokok tu memang proven, kalau I think dulu pun ada cakap umur 20 lebih, 30 lebih very fit tapi boleh kena serangan jantung risk factor hanya smoking so those smokers out there mungkin kalau you tak boleh berhenti terus cut down and kalau boleh uh, stop smoking next next slide okay, this is what we enjoy kan makan. Malaysia okay <laughs> suka makan ni. <Saya>, <laughs> okay, coklat, so coklat-coklat tu okay, jadi uh, This sort of food, once in a while is okay, but that should not be your normal food. The next one, next slide. Okay, this is the type of food that you want to take. Tak berapa cantik kan? Hmm. Dia ada apa tu? Toseri, lah, tanduri dan sebagainya. dia kurang minyak, you know, kurang minyak dan kurang kolesterol dan sebagainya hmm. lah. Okay, next. Uh, this is not the variety that we want ya. Eh? Kita nak variety of food, tak? but not this sort of food. But this, sad to say, this is our normal uh, food that is. Okay, next. So just to push the point, regular exercise. Next, stress. How you going to avoid it? Distress yourself. I think exercise is a good way of distressing yourself. Eh? Next. Okay, this is probably my last slide. You know, sometimes kita beri nasihat kepada patients, tetapi dia tengok patient tengok doktor kita doktor cakap saja, dia pun you know overweight dia tak apa. So I think if one of the best ways to uh, to pass the message across is that the doctor should show an example. Mm -hmm. Okay, I finish my slide. Ada question boleh tanya lagi. Okay, kalau anda ada <laughs> soalan boleh saja uh, cuma mungkin anda terpana dengan gambar yang terakhir uh, Datuk sediakan kepada anda. Ini menunjukkan bahawa kita sebenarnya perlu datang ke hospital untuk sekurang-kurangnya ah uh, apa tahu tentang tahap kesihatan kita. Uh, ada lagi soalan daripada Facebook ini uh, Adibah Abdullah masih lagi uh, dia mengatakan bahawa mengelab, melalui pengalaman sendiri bacaan ECG tidak boleh dikonfirm oleh doktor sebagai serangan jantung walaupun symptoms heart problem tu ada hanya selepas ujian darah baru confirm saya ada masalah jantung. Pandangan uh, okey mungkin um, saya perlu a bit more detail lah apa yang hmm. dimaksudkan pasal hmm. Kalau coronary artery disease, uh, ECG by itself, katakanlah that's what we call um, unstable angina mm -hmm. or non-stable. kadang kadang ECG itu tak menunjukkan ada banyak changes. Tapi kalau kita buat ujian darah macam troponin T itu, dia mungkin menunjukkan dia is positive. Okay, so there are times that we need to do further tests lah, yeah. Jadi uh, memang symptoms, ECG dan blood test. These are the three ways that we diagnose uh, somebody with uh, coronary artery disease. Mm -hmm. uh, so we uh, we will have to tailor it to symptoms. The ECG, if we, the symptoms is very suggestive, then we will probably do some blood test to confirm. Okay, tadi tadi ada satu lagi soalan. Uh, dia tanya kalau kita sudah pun uh, melalui proses uh, saringan kesihatan tentang jantung dan juga melalui prosedur-prosedur ini hmm. dan juga sakit itu terkait dengan kecing manis dan juga sakit-sakit lain jadi bagaimana pula rawatan dari segi pengambilan perubatan adakah ia berkait ataupun yeah. bagaimana Okey, kalau uh, pesakit itu ada kencing manis jadi kencing manis itu ada target dia yang kita nak bawa uh, control of the blood sugar hmm. I think mungkin minggu lepas pun ada bercakap tentang HbA1c hmm. average sugar for 3 months should be less than 7 okey. Kalau kolesterol tu dia ikut risiko. Eh, kalau you ada kencing manis, it's just like having heart disease. Your LDL cholesterol should be less than 2.6. Okay. Jadi um, kalau you ada lain-lain sakit tu for long term tu kita kena ada target sih lah untuk mm -hmm. kencing manis target dia good control untuk kolesterolnya good control dan sebagainya high blood pressure pun good control ini akan mengurangkan risiko untuk kena serangan jantung. Okay. So ni semua is related lah. Ya yeah, mm. memang these are risk factors. Okay, uh, they uh, get more uh, cholesterol deposits in the artery if your your sugar is not well controlled, your cholesterol levels are high, you are under stress, your blood pressure is not controlled. Yeah. They all in one lah. Mm -hmm. Okay, <laughs> so. Uh, so that is something that apa uh, lah? Sebab Tuan? tu doktor kata pentingnya untuk kita Exercise, jaga makan, suku-suku Separuh dan juga uh, apa sahaja tips-tips Kesihatan daripada oh. Kementerian Kesihatan Malaysia Anda kena amalkan Baiklah Datuk, uh, soalan terakhir uh, Pengalaman Datuk dalam Merawat pesakit okay, jantung di uh, Institut Jantung Negara ini Yang unik untuk diceritakan kepada Penonton kita. Tapi mungkin cerita ni boleh Diambil pakai hmm. oleh or Orang pesakit ataupun orang awam lah. Ini satu rakan lah. Hmm? Rakan mungkin siapa yang uh, kenal dia, dah berkenalan dengan dia 20 lebih tahun. Uh, dia merokok. Hmm? Dia ada kecil manis. Tak jaga dia punya makanan. Ya. Yeah. Bila saya cakap, eh hey, ini you makan ni apa, dia kata Sekarang boleh makan, kita makan lah dulu Besok bila dah sakit, tak boleh makan, tengok aja. So, uh, memang dia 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 punya visa. Ada ke orang macam tu kan? Ada. Ada ada. ada. Ah, Okey. Dia berpegang pada konsep <laughs> ni tu. Saya ada satu kata-kata ah. dia kata semalam adalah sejarah, hari ah. ini adalah hadiah maka perlu dinikmati. Ah. Besok kita perjudikan. Besok itu okay. cerita besok. So <laughs> berkenalan dengan <laughs> dia satu hari dia kena sakit dada saya terpaksa buat angiogram atas dia. Dan bila buat angiogram tu dia ada memang uh, Tiga tiga lah. yang uh, mungkin uh, yang perlu bypass. Jadi setelah saya buat angiogram saya cakap dengan dia ah tu dulu dia cakap makan dia bila boleh makan sekarang dah jadi macam ni uh, terpaksa saya rujuk tu bypass jadi dia dia uh, buat bypass dan selepas bypass tu dia stop merokok dia kontrol kencing manis dia uh -huh. very conscious sampai kadang-kadang ke -kadang, uh, tahap gula tu uh, terlampau rendah dan uh, these are the things yang the motivation lah ya yeah. senggawang you cakap dia akan uh, be motivated in this case dia tak pilih dah kena tu now i think the control of the sugar is very good uh, tak merokok kolesterol pun elok jadi kita tak naklah sampai tahap tu pasal serangan jantung tu mungkin boleh first time mati mengujud that's it lah kan hmm, uh, jadi itulah pengalaman saya mungkin orang biasa boleh uh, mengambil pengajaran dari itu ya yeah, uh, syarat dia mudah saja uh, exercise jaga makan cukup rehat ada tanda terus jumpa doktor jangan Lambat-lambatkan jangan menggunakan uh, minyak angin dulu tu, tak boleh? Yeah, eh? yeah, okay. Uh, okay. Kena sihat lah. Terima kasih banyak-banyak kepada uh, datuk Dr Amin Arif Nurudin. Uh, Head of Cardiology, Senior Consultant Cardiologist Department of Cardiology, Institut Jantung Negara uh, Berbincang mengenai anda Apakah yang perlu dilakukan jika anda ah. Ada tanda-tanda terkena Serangan jantung ataupun uh, Apakah yang perlu dilakukan Selepas daripada anda telah pun melakukan uh, Prosedur ataupun Pembedahan untuk kita Menguatkan kembali jantung kita Okay, my last comment hmm, is silakan, that uh, Banyak soalan yang saya Tak dapat hmm? jawab pada sesi Yang setengah jam ini Uh we will take note of the questions. Mungkin ada sesi-sesi yang lain, yang kali lain dan mungkin boleh follow up with these questions. Saya minta maaf lah kalau tak dapat jawab banyak sangat soalan. Ya. Yeah tidak mengapa minggu depan kita ada lagi teruskan menonton Hachat Saving Life Series seperti biasa setiap hari Jumaat anda juga boleh dapatkan pelbagai informasi mengenai kesihatan mengenai diet dan sebagainya menerusi Facebook rasmi Institut Jantung Negara ataupun uh, Instagram Institut Jantung Negara kalau anda ada kemuskilan anda boleh saja letakkan komen di mana-mana video di sana insyaAllah pihak Institut Jantung Negara akan kembalikan uh, uh, apa, soalan tersebut kepada anda dengan penerangan yang cukup cukup jelas dan cukup mantap. Terima kasih banyak-banyak. Saya Ridwan, jumpa lagi minggu depan.